Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di dalam rancangan Apa Khabar Ramadan. So, kita sekarang dah episode 9 . Tajuk yang saya akan bintangkan hari ini ialah kelebihan di bulan Ramadan. Sebagai kelebihan yang ada di bulan Ramadan ini, yang pertama ialah bulan Ramadan ini merupakan bulan kemenangan bagi umat Islam. Kerana umat Islam telah memenangi peperangan Badar Al-Kubra dan suatu pada bulan Ramadan. Perang ini dianggap kemenangan terbesar kerana jumlah umat Islam yang amat sedikit telah menewaskan tentera kafir yang berjumlah 1,300 orang. So, yang kelebihan yang kedua ialah ganjaran pahala di bulan Ramadan lebih ganda berbanding bulan-bulan yang lain. Ini kerana bila kita melakukan pahala sunat, pahala sunat itu akan sama dengan pahala orang yang buat fardu. Dan orang yang melakukan fardu berlipat kali ganda sebanyak 70 kali ganda. Banyak juga pahala tu. Dan yang ketiga ialah dosa-dosa lalu diampunkan. So, orang yang berpuasa ni memang amat benar. Semua kena menahan selain menahan lapar dahaga. Selain tu kena menahan mata, mulut, semua itu. So, diorang ni akan dihapuskan dosa-dosa selama diorang berpuasa. So, dosa-dosa lalu mungkin akan lama dihapuskan. Then akan dibuka manakala pintu neraka ditutup. So, memang banyak rahmatlah dalam bulan Ramadan ni. So, konklusinya, bulan Ramadan ni kita perlulah mengejar pahala-pahala itu sebab banyak kelebihan di dalam bulan Ramadan ni. Kita jangan sia-siakan dalam bulan Ramadan ni. Sekian saja dari saya, Fatih. Okay, kalau korang tak nak terlepas dengan konten-konten yang menarik lagi, jangan lupa subscribe channel kami, like dan share. Okay, di situ sajalah. Assalamualaikum. Bye.